Sebentar tadi saya baru saja melancarkan bantuan baucer buku mahasiswa Perak 2024 yang merupakan satu inisiatif strategik kerajaan negeri bagi meringankan beban mahasiswa daripada golongan sasar untuk membeli bahan bacaan pengajian. Inisiatif tersebut yang dilaksanakan melalui jawatankuasa pendidikan dan pengajian tinggi dengan kerjasama PASAP juga bertujuan menggalakkan budaya membaca dalam kalangan pelajar, merancakkan industri buku tempatan dan meringankan beban kewangan ibu dan bapa mereka. Sebanyak RM232,500 telah diperuntukkan bagi menjayakan program ini dan akan disalurkan secara one-off kepada 1,550 orang mahasiswa yang akan menerima baucer buku bernilai RM150 setiap seorang. Penerima yang layak mestilah menepati kriteria yang ditetapkan di mana pemohon mestilah warga negara Malaysia kelahiran negeri Perak yang sedang melanjutkan pengajian sepenuh masa dalam tahun pertama, mempunyai pendapatan isi rumah di bawah RM3,000 dan memerlukan keperluan yang mendesak. Justeru saya menyeru kepada semua mahasiswa atau ibu bapa mereka yang memenuhi kriteria yang ditetapkan untuk mengambil peluang ini dan membuat permohonan melalui laman sesawang rasmi IHEN bermula hari ini. Kerajaan negeri akan terus komited untuk mewujudkan lebih banyak program khusus dalam menyediakan sokongan yang diperlukan untuk memastikan anak-anak Perak mendapat akses kepada pendidikan yang berkualiti.